Ya ayyuha. Baik, kat sini alif pula. Kat sini mad jaiz munfasil. Alif mad berjumpa dengan hamzah dalam dua kalimah. Cuma kat sini dia dalam kategori mad jaiz munfasil hukmi. Kalau hukum dia memang mad jaiz. Walaupun dari sudut pandang kita mata kita tengok ni macam mad wajib, tapi dia sebenarnya mad jaiz. Tapi masalah takkan timbul kalau kita faham dari sudut keadaan hamzah tu sendiri. Hamzah ni dia bertiang kan. Sebelum ni saya ada share pada tuan-puan macam mana nak kenal mad jaiz dengan mad wajib kan. Jadi ada saya kongsikan sedikit orang kata apa, formula lah. Dan formula ni bukannya dicipta oleh saya pun. Memang kat mana-mana pun rasanya rata-rata guru Quran pun mesti akan ajar dengan kaedah yang sama. Cara nak kenal mad jaiz ni, iaitu pertemuan huruf mad dengan hamzah yang bertiang. Kan, hamzah yang bertiang macam yang kita lihat sekarang. So jangan confuse lah, walaupun nampak macam duduk sekali, tapi sebenarnya tidak. Apapun kadar harakat tetap samalah, 4 ataupun 5 sahaja.